Tiga jenis gang. Capur. Capur. Okey. Okey, cara-cara tepek dia. Okey ni. Masuk pun mama. Sama dulu lah sikit. Apa boleh makan. Tak apa, kuih-kuih kita tahu. Kaedah dia, kita tahu cara-cara dia. Cara-cara tepek. Tapi Mi, Mi. Jangan dengar cik mari. Gang capur tiga jenis gang. Oh, wejak. Tu kepik tu tak sewi lari je. Lari. Tak pedah. Silap benda tadi, waktu berbetik. Oh, tik di depan tu lah. Oh, dah betik pada dah. Kotak tu mana kotak ikan? Tu, dia belakang. Dia kasih di dek-dek. Oh, beredar ni sepan ni. Ubur dah. Ubur ni gang ni. Tiga je ni gang. Tak pun ngemak. Fukak tebul tak? Eh? Fukak tebul tak mana-mana. Oh, tu rahsia tu. Rahsia benar tu. Resepi apa benar tu. Tak ada. Secret resepi. Oh, tak ada. Oh, tu cari makan tu. Secret resepi tu dah. Ah, tak apa. Tak ada cerita lah. Kita buat macam mana. Tak apa, tak apa. Itu resepi tak apa. Benar boleh sepe. Tak apa. Kita tahu kaedah. Nepe. Tak apa. Tak apa. Oh, ada tape sungguh. Bawah tu lah pakai kertas tu. Kena kak? Jadi lerek. Aduh, we are not anak tu meko. Acu dengan begitu kak. Oh, videonya orang meko. Tak lah. Dia kenal. Dia kenal. Tapi nampak tak berahi mana. Biasa-biasa, dua tiga lekok, main kau lain. Dia ikut umi dia lah tu. Selapih lah benar. Selapih pada dah. Ini memang jadi kipuk gitu deh. Tapi kena tunggu dulu. Hak ni straight dah tak? Ha, cuma hak ni lah. Tunggu sikit dah. Hak ni straight dah ni. Ha, tadi meleding. Ni straight dah. Bukan untuk itu pun. Kalau kita tahu. Kata kita tak tahu dah. Dia nak hydra. Oh, itu itibar dah. Dia straight malik dah. Baik-baik. Itu dua-dua korang. Oh, dia meleding sikit. Kita ambil hak ni tepek atas tu tak? Ambil hak ni tepek tu ni ke? Ya. Ini buat sikit malik ni. Oh, cabut dulu. Cabut dulu. Ni payah ni. Bukan lah. Bagaimana? Mimi, bagaimana? Oh, tapi dia ada kedut di situ? No, buka tadi sikit. Buka tadi semata. Kemana dia? Buka tadi. Sikit ada di dalamnya. Hak ni tapi dia meleding gitu tu apa tak benar? Tak apa. Ha, tak apa tu. Dia dah gun ni dia. Ya. Ha, oh, tapi dia tepek dah di span tu. Ha, dia tepek dah. Ha. Eh, ni bubuh dah tu geng tu.
Oh, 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 yeah, kali kedua tu. Belum lagi. Mana? Hot saja je. Bobo dah. Oh, bobo belakang. Bobo dah lah. Bobo dah. Yeah. Sila ten. Dia sebenarnya kan lah. Yang ambil hot kerah duduk ke tepek kau lembut. Sepatutnya hot lembut ke tepek kau kerah baru dia mudah nak tarik. Oh, hot kerah tu maksudnya dia stabil dah situ. Oh, betul betul betul. Kita ni dapat. Yo yo, hot lembek tu ambil kau hot tu. Yo yo yo, hot tu pakai stabil dah. Hot ni golek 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 kan. Bijak kak. Okey. Hot ni ni kispan dah. Bukan kata itu dah mati dah. Dah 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 kispan dah. Dia bubuh gel ke mana dia dekat dia. Berapa lah. Oi, aduh kalau tu comel tu ke hawak pula. Yeah, I know. Yeah. Jangan ke ya tu. Tentu. Paling ke water base eh? Benar deh. Water base. Apa nak speak dulu pun nak jadi lembek semalam. Kita tak ayu guna speak dulu. Duh, ayu. Ayu guna. Pasal bang dia tu tak tahu dah. Bang dia tu. Nengah masih. Tapi kalau nak main hot pekat tu tak boleh. Speak glue. Tak lulu lah. Tak lulu. Lepas tu speak glue ni seminggu kena bubuk. Seminggu dua minggu tak habis dah power dia. Water base ni sampai ketah mampu. Oh ya, gambaran ni. Lepas tu down ni. No, no ni. No ni. Tu cepat sikit. Kalau Xiaomi tu lambat. Sehari semalam meh rasa. Bau kering betul. No ni tu 4-5 jam beres dah. Saja nak teh. Tapi sudut mesti kena tutup depan ni kita. Benda ni jangan kita cok gini dah. Pan ni kena tutup lagi. Pasal ada spam kata kau laju eh. Kalau buat gini yuk mesti lepas. Oh, kena tutup sikit eh. Tak lah. Teh eh, kena teh. Pasal kalau bola lo ni pun tak ada musim mana kan. Okay? Dulu kita cok game ni. Lo ni kena cok game ni. Payah. Aku ayak awak ada ada kat nasa kon lalu. Dia main ni. Ayak awak ialah tak musim. Walau mana tak ada. Dia peton sama lo ni. Tapi cuma so je. Hak boleh je. Habis no. Masih kekal lagi dengan kita kan. Nge-nge-nge. Orang bengok lagi. Kita ni tak boleh tu. Pasal bola kita tengok kalau dia game main ke double dengan Benno. Bola kita cok, orang spin mudah-mudah. Ha. Tapi bola Benno, ha. Budak tak lewat kena kok si. Bola dia. So, enggak hok mampu-mampu tu kita boleh poin daripada butik Benno. Butik kita, bahagia desu okay. Ya. Yeah. Ha, pasal kita tak ada goget bola kita. Benno ni tak tahulah dia punya resipi. Resipi dia, gak beri dia resipi dia. Goget dia ni. Eh, kita tak sih goget pun. Kita nak straight lah, kita nak cuma nak. Dok, kadang-kadang goget tu. Kalau orang boleh itu, tak bengong pas kita. Jadi kita sipir kita, kita asal berat kayaknya je. Hot goget tu. Takut orang patut balik kita rasa. Mungkin sekali dua tu orang payah dia. Tapi ada orang itu kan, takut bengong pun. Itu tak ada, tak ada dengan ilmu kita. Habis tak apa dia. Dia besok danduk je mula. Dia jatuh mula dan kita dah dia. Kita jatuh opak sahaja. Aduh. Okey, settle. Beres.